Ini langsung maju guys, ini langsung maju. Gas. Sampai ujung. Wow. Baik. Mantap kali ya. Ini pro-pro semua nih. Mantap nih, mantap nih. Mati. Di mana nih? Nice. Kau mati tuh. Mana tuh lagi? Gimana tuh bunyi dia? Mana? Maju. No, tinggal kosong mereka. Best. Anjir, dilempar batu gua. Thank you.
Nice. Okay. Destroy the objective. Bomb acquired. Pak William kok? Aku pilih Pak William.